Selepas kualiti udara merosot ke tahap teruk dan peningkatan mendadak kes penyakit pernafasan akibat pencemaran udara termasuk bronkitis serangan asma akut serta gejala seperti mata berdi ibu negara India New Delhi terus bergelut dengan lonjakan pencemaran udara yang membimbangkan. Hai, dalam video kali ini saya akan mengupas mengenai isu pencemaran udara di Delhi India. Korang tahu tak, Delhi India merupakan sebuah bandar yang paling tersenarai sebagai antara yang paling tercemar di dunia. Hmm, kenapa eh? Kerana masalah ini sangat berkaitan rapat dengan atmosfera kerana menyebabkan kepekatan tinggi PM2.5 dan pelbagai lagi gas berbahaya mengancam kesihatan manusia serta keseimbangan alam sekitar. Bahaya kan? Hmm, cakap pasal bahaya kan? Mari kita pergi ke latar belakang mengenai isu ini. Kalau korang nak tahu, setiap tahun terutamanya dari Oktober hinggalah Disember, Delhi ini mengalami lonjakan pencemaran udara yang sangat serius. Pada musim sejuk, suhu yang rendah bersama fenomena evasion tanah menyebabkan udara tercemar terperangkap dan tidak dapat naik ke atmosfera. Dan ini telah menjadikan zarah pencemar berkumpul paras yang sangat berbahaya. Lebih 50% zarah partikulat iaitu PM di Delhi ini berpunca daripada pembakaran terbuka seperti jerami, sisa, domestik dan juga sampah tapi pembakaran ladang di negara jiran seperti Punjab dan juga Haryana sebenarnya hanya menyumbang sekitar 4 hingga 5% saja jauh lebih rendah daripada apa yang kita sangka menurut center for science and environments walaupun aktiviti pembakaran ladang telah berkurang sehingga 71% namun tahap pm2.5 kekal tinggi terutamanya ketika musim sejuk jadi, setiap masalah yang mestilah mempunyai punca utama atau faktor utama yang berlaku. Jadi, apakah faktor utama yang menyebabkan pencemaran udara di Delhi, India? Yang pertama ialah kenderaan. Kenderaan ini merupakan sektor pengangkutan kota yang menghasilkan lebih 40% VOC dan juga hampir 28% PM halus. Yang kedua ialah debu jalan dan aktiviti pembinaan debu dari laluan utama dan juga projek pembinaan menyumbang bahagian besar kepada PM2.5. Yang ketiga ialah pembakaran biomas ataupun penggunaan domestik. Pembakaran kayu, sisa rumah dan juga bahan biologi menjadi sumber utama PM pada musim sejuk. Yang keempat ialah industri dan juga logi kuasa. Kilang dan juga logi tenaga di kawasan NCR melepaskan NOX dan juga SO2 dan juga PM ke udara. Yang kelima ialah pembakaran ladang. Walaupun sebangan langsung ke Delhi hanya 4 hingga 5% sahaja, ia tetap memberi risiko yang besar terutamanya peningkatan kes jangkitan pernafasan akut dalam kalangan kanak-kanak. Oleh itu, pelbagai pihak haruslah memainkan peranan dan juga turut menerima kesan daripada isu ini. Yang pertama adalah kerajaan India dan juga kerajaan Delhi sendiri. Mereka haruslah menguatkan kuasa undang-undang terhadap industri, pembinaan dan juga kenderaan. Yang kedua adalah penduduk Delhi. Golongan ini yang paling terjejas dengan peningkatan masalah kesihatan seperti penyakit pernafasan, kemasukan hospital dan juga kadar kematian. Yang ketiga ialah petani di Punjab dan juga Haryana. Mereka ni haruslah mengamalkan pembakaran sisa tanaman untuk pusingan tanaman yang lebih cepat walaupun sumbangan mereka kecil tetapi impak mereka sangatlah ketara. Yang keempat ialah industri dan juga sektor pembinaan. Ianya menjadi penyumbang pelepasan debu dan juga gas toksik dan memerlukan penggunaan teknologi kawalan pencemaran yang lebih bersih. Yang terakhir iaitu kelima, NGO dan juga komuniti penyelidik. Mereka haruslah mengumpul data serta menjalankan kajian saintifik dan juga membantu kerajaan melalui pemantauan satelit serta model analisis pencemaran. Seterusnya kita akan masuk kepada kesan dan juga impak pencemaran udara di Delhi. Yang pertama ialah kesan kesihatan. PM 2.5 dan juga VOC berbahaya boleh menyebabkan asma, bronkitis dan juga meningkatkan risiko kanser. Kanak-kanak juga merupakan kumpulan yang paling mudah terdedah kepada jangkitan pernafasan aku. Bahaya kan? Yang kedua adalah kesan ekonomi. Kos rawatan meningkat, produktiviti tenaga kerja menurun dan pelaburan dalam teknologi penapisan udara semakin diperlukan. Yang ketiga ialah kesan terhadap alam sekitar flora dan juga ekosistem bandar rosak manakala zarah toksik turut menyumbang kepada pembentukan ozon permukaan yang menjejaskan kualiti udara. Okey semua kita dah ke hujung video iaitu langkah penyelesaian yang boleh dilaksanakan. Saya memilih SDG 13, 11 dan juga 3. SDG 13 merupakan climate action iaitu memperluaskan lagi pelaksanaan GRP dan juga menggalakkan lagi penggunaan EV serta pengangkutan awam rendah karbon. SDG 13 juga ialah sustainable cities and communities ia ialah mengawal ketat aktiviti pembinaan dan juga pasal debu serta memastikan industri ini menggunakan teknologi pencemaran moden. SD3 juga ialah good health Legend and well being ia ialah meningkatkan kesedaran masyarakat mengenai pemakaian topeng N95 dan juga penggunaan pelitup muka di rumah serta sekolah. Ia juga um, menyediakan pusat pemeriksaan kesihatan ketiga puncak pencemaran sedang berlaku. Ok korang video kita dah sampai ke penutup. Kesimpulannya, pencemaran udara di Delhi ini merupakan isu multidimensi yang bukan hanya berpunca daripada pembakaran ladang tetapi juga daripada sektor kenderaan, industri dan juga pembinaan. Hanya melalui kerjasama antara kerajaan, masyarakat, petani dan juga penyelidik barulah masalah ini dapat dapat ditangani dengan berkesan. Oleh itu, atmosfera adalah aset yang paling kritikal bagi kehidupan dan juga tanggungjawab kita untuk menjaganya demi generasi yang akan datang. Oleh itu, sekian sahaja daripada saya dan terima kasih kerana menonton dan saya harap video saya ini bermanfaat untuk korang semua. Bye!